اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله والصلاه والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه ومن سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم رب اشرح لنا صدورنا Ya Allah, lapangkanlah hati-hati kami, wa yassirlana umurana. Permudahkanlah segala urusan kami. Wa hlul 'uqdatam min sinatina Bukakanlah ya Allah apa jua ikatan yang terdapat pada lidah-lidah kami. Yafqahu aqwalana agar boleh difahami tutur bicara kami. Allahumma fakkina fid-din. Ya Allah, berikanlah kepada kami pemahaman di dalam urusan agama. Wa alimna ta'wil, ajarkanlah kepada kami pemahaman Al-Quran. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah. Kepadamu, Ya Allah, kami memohon ilmu yang bermanfaat. Wa rizqan wasi'an tayyiba. Rezeki yang luas, melimpah ruah, lagi halal, bersih, suci. Wa amalan mutakabbala, amalan yang diterima. Wa shifa'an min kulli da'a. Dan sembuh daripada segala jenis penyakit. Amin. Amin ya Rabbal Alamin. Alam-alam kepada semua. Selamat malam. Kita bertemu dalam perkongsian sirah Nabi SAW. Siri yang ke-217. Bersama dengan saya Umar Aziz. Pertemuan di mana kita akan berkongsi daripada sebuah kitab sirah yang sangat terkenal. Ar-Ra'iqul Maktum. Karangan... Safiyyu Rahman Al-Mubarak Furi Rahimahullah Ta'ala Ahlan-ahlan kepada semua Fatimah Az-Zahra Abu Sabirah Akira Siti Rahmah Dapo Ahlan-ahlan kepada semua Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Kepada yang memberi salam Saiful Hakimi Kemudian Kak Zed Serta Zim Fauzi Ahlan-ahlan kepada semua Kita nak mendengar tentang sebaik-baik cerita, sebaik-baik insan iaitu tentang perjalanan hidup baginda Nabi SAW dalam setiap perjalanan hidup Nabi SAW Allah berfirman adanya uswatun hasanah adanya ikutan yang terbaik teladan yang terbaik yang boleh kita jadikan panduan dalam kehidupan maka juga mohon mo, sebaik sahabat-sahabat bantu share bantu untuk kongsi rakan-rakan sebaluaskan mudah-mudahan lebih ramai yang beroleh manfaat insya-Allah. Pada malam ini kita telah tiba pada muka surat 366. Pada siri sebelum ini kita telah berkongsi bagaimana Abu Jahal tumpas dan kecundang di tangan dua orang pemuda Ansar yang nama mereka Sebelum ini kita telah baca Muaz bin Amar bin Jamuh dan yang kedua adalah Muawiz bin Afra radhiyallahu taala anhu. Maka ini adalah dua pemuda yang telah berjasa melumpuhkan Abu Jahal sehingga akhirnya Abu Jahal dalam keadaan nyawa-nyawa ikan dan Abu Jahal ditamatkan riwayat hidupnya oleh Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Tapi daripada Abu Jahal, kita belajar antara sifat yang Allah tegur orang-orang yang gagal menerima kebenaran adalah antara sebab kebinasaan mereka adalah sombong. Bila kita baca sikap Abu Jahal ketika keluar daripada Mekah yang ada disebut dalam surah Al-Anfal, Al-Quran highlightkan sifat yang ada pada Abu Jahal ini adalah sombong. Wala takunu kal kharaju min diarihim batara. Batara bermaksud sombong. Surah Al-Anfal pada ayat yang ke-47. Allah bila cerita tentang Firaun contohnya, tentang Firaun ada pada banyak tempat dan antara ayat yang kita sedang baca dalam hayati Quran adalah surah Yunus surah Yunus maka bila Allah cerita tentang Firaun sebelum kebinasaan Firaun maka antara sifat Firaun yang Al-Quran sebut dalam surah Yunus pada ayat yang ke-75 sama Allah berfirman tentang Firaun fastakbaru ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون ila fir'aun wa mala'ihi biayatina ayatina fastakbaru sombong maka sifat yang ada pada fir'aun yang membinasakannya sifat yang ada pada abu jahal yang membinasakannya bahkan iblis terang-terang bila Allah sebut tentang kenapa iblis dilaknat wa inna alaikal laknata dalam ayat yang lain wa inna alaikal laknati ada dalam surah sad ada dalam surah al hijr dan banyak surah yang lain maka antara kebinasaan iblis adalah Allah berfirman wastakbara kerana sombong maka menjadi pengajaran yang penting kepada kita manusia itu antara sebab dia binasa adalah sombong manusia itu antara sebab dia gagal untuk menerima teguran nasihat maka sebenarnya adalah sifat sombong sifat yang bahaya sebenarnya sebab itu dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Allah tegur at-takabburu ridai dalam bahasa Arab Al al-kibriya uridai kesombongan hanya layak untuk Allah Allah je layak yang tak ada tak ada makhluk yang layak untuk sombong sehingga kan dalam hadis sabda Nabi barang siapa yang mengambil sifat sombong pada dirinya selayaknya dia akan dicampakkan ke dalam api neraka maka kita tak patut untuk sombong maka itu kita dah baca dah akhirnya Abu Jahal pun binasa mati dalam peperangan pada ahlan-ahlan kepada yang baru join kita nak sambung daripada muka surat 366 Okey, kita baca lagi sedikit ke muka surat 366 perenggan yang kedua. Cerita tentang Abu Jahal tadi. Maka Abdullah bin Mas'ud pun pancung kepala Abu Jahal dan beliau bawa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kepala Abu Jahal sambil berkata wahai Rasulullah inilah kepala musuh Allah Abu Jahal maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pun bersabda Allah tiada tuhan selain Allah la ilaha illallah. Maka Nabi ulang perkataan la ilaha illallah sebanyak tiga kali. Mengagungkan Allah, membesarkan Allah, mengembalikan segala-galanya kepada Allah. Kemudian sabda Nabi, Allahu Akbar. Segala puji bagi Allah yang telah membenarkan janjinya. Dan ini adalah yang kita baca ungkapan ini sewaktu takbir raya. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Allahu akbar. Allah Maha Besar. Sadaqa wa'dah. Allah uh, apa, apa uh, sadaqa wa'dah. Allah telah membenarkan janjinya. Allah sentiasa benar dengan janjinya. Cuma kadang kala manusia ini terburu-buru. Manusia ini tak sabar. Manusia ini nak semua benda cepat. Allah akan tentukan mengikut apa yang Allah janji bila tiba waktu dan masa dia. Alhamdulillah. Maka sabda Nabi sadaqa wa'dah. Allah telah benarkan janjinya. Bahkan dalam Al-Quran Allah sebut inna Allah la yukhliful mi'ad. Sesungguhnya Allah tidak akan memungkiri janjinya. Allah tak akan mungkir janji. Kita je manusia yang mungkir janji. Kadang-kadang macam-macam kita janji dengan Allah. Ya Allah, kalaulah engkau bagi aku sekian, aku akan buat sekian. Ya Allah, kalaulah engkau bagi aku tu, aku akan buat ni. Macam-macam kita janji. Bila Allah dah bagi, kita tak buat pun. Maka Nabi SAW bila nampak akhirnya terbunuh Abu Jahal antara orang yang banyak menyakiti Nabi. Maka sabda Nabi sadaqa wa'adah. Benarlah Allah pada janjinya. Anura, terima kasih banyak-banyak untuk gift. Moga Allah balas dengan sebab kebaikan dan ganjaran. Sabda Nabi, wa nasara abdah. Dan Allah sentiasa membantu hambanya. Allah akan bantu hambanya. Bila tiba waktu dan masa, Allah lebih tahu. Bilakah waktu yang sesuai untuk Allah membantu hambanya? Wa hazamal Dan Allah telah menewaskan kumpulan-kumpulan itu dengan sendirinya. Maka Nabi pun bersabda, ayuh, tunjukkanlah tubuh Abu Jahal kepadaku. Lalu kami pun beredar. Dan kata Abdullah bin Masud, aku tunjukkan tubuh Abu Jahal kepada Nabi. Maka Nabi bersabda, Inilah Fir'aun umat ini. Punya jahat Abu Jahal ni. Nabi SAW gelar dia sebagai Fir'aun dalam umat ni. Fir'aun. Kita tahu Fir'aun tu label macam mana jahat dia. Zalim dia. Kejam dia. Maka itulah gelaran Abu Jahal. Dan binasalah Abu Jahal. Maka gelaran Abu Jahal adalah Fir'aun umat ini. Maka uh, Fir'aun zaman Nabi Musa kita dah, dah baca kisahnya dalam al-Quran maka umat nabi ni pun ada Firaun dia siapakah orang itu itulah Abu Jah Abu Jahal begitu banyak kejahatan yang beliau buat untuk menyakiti nabi sallallahu alaihi wasallam maka ini dah berakhirnya kisah kematian Abu Jahal mati dibunuh dalam perang badar akibat keegoan dan sombongnya sendiri dia telah diberi nasihat oleh Abu Sufyan jangan perang oleh uh, apa uh, Akhnas bin Syariq jangan perang Utbah bin Rabiah semua bagi nasihat tapi dia masih lagi berdegil untuk perang yang akhirnya membawa kebinat kepada kebinasaan dirinya tajuk seterusnya tanda keimanan yang hebat dalam peperangan tanda keimanan keimanan akan terbukti saat berlakunya ujian saat berlaku ujian iman percaya sebab itu kalau kita tengok banyak ayat dalam al-Quran Allah bila sebut iman Allah sebut tawakal banyak ayat yang dalam surah Yunus tu memang kita dah baca pada waktu pagi dalam hayati Quran kata-kata Nabi Musa qala ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu dalam surah Yunus ayat yang ke-84 Nabi Musa pesan kepada kaumnya jika kamu beriman maka belajar tawakal iman iman dengan tawakal tak boleh dipisahkan kita kalaulah tengok dalam surah Al-Mulk yang kita baca setiap malam pun, ayat yang lebih kurang sama. Kalau so, kita baca dalam surah Al-Mulk. Maka ayatnya berbunyi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qul huwa ar-rahmanu amanna bihi wa alaihi tawakkalna. Qul surah Al-Mulk ayat yang ke-29. Katakanlah wahai Muhammad huwa ar-rahman. Allah adalah zat ar-rahman. Amanna bihi. Kami beriman kepada Allah. Apakah tanda kalau kita benar-benar beriman wa alayhi tawakkalna belajar untuk berserah belajar untuk berserah maka iman dengan tawakal berulang kali Allah sebut dalam al-Quran dan ini tak mudah sebab ujian tawakal dan iman adalah saat berlakunya ujian saat berlakunya ujian bagaimana cara kita tingkah laku kita, sikap kita apabila diuji. Sebab itu para sahabat bila diuji dalam badah, berjaya. Walaupun ujian berat, mereka perlu berhadapan dengan musuh yang berkali ganda. Nabi SAW janji dengan mereka rombongan perniagaan. Sebaliknya mereka kena berhadapan dengan tentera musuh. Beza janji Nabi. Maka mereka tetap iman dan berserah kepada Allah Subhanahu taala. Bahkan banyak ayat dalam Quran iman dan Allah sesuli dengan tawakal. Belajar berserah, belajar untuk berserah kepada Allah. Kata penulis kitab tanda keimanan. Dalam badai ini kita boleh nampak tanda keimanan pada sahabat dan ini yang kita nak belajar. Keimanan pada sahabat yang begitu dahsyat Maka Allah uji pada sahabat. Ujian berat. Allah uji pada sahabat. Kata penulis kitab, sebelum ini telah dihuraikan dua contoh hebat mengenai Umair bin Al-Hammam dan Auf bin al Haris bin Afraq. Kita dah pernah baca kisah mereka sebelum ini. Kata penulis kitab, dalam peperangan badar, terserlah dengan jelas gambaran hebat yang menampakkan kekuatan iman pada sahabat radhiyallahu anhum asyai iman pada sahabat dia apakah ujian pada sahabat maka dalam peperangan badar seorang bapa perlu berlawan dengan anak dia itu ujian dia bapa dia Islam anak dia tak Islam dan anak dia angkat senjata nak perang nabi itu ujian dia kita bagaimana kalau begitu kan anak kita berada dan dan angkat senjata nak perang Nabi. Apa yang kita buat? Anak tu kita sayang. Maka para sahabat mereka sanggup kehilangan anak tapi mereka tak sanggup anak itu melawan Nabi SAW. Maka itu dahsyatnya iman para sahabat. Mereka sanggup bermusuh dengan orang yang memusuhi Rasulullah. Walaupun itu anak mereka sendiri. Dan itu Allah uji dahsyat ujian. Dan ujian akan datang pada benda yang kita sayang. Benda yang kita sayang. Kadangkala kita sayang harta, Allah uji. Apa sikap kita? Kadangkala kita sayangkan kerja, hilang kerja. Apa sikap kita? Kadangkala kita cintakan jawatan, hilang jawatan. Apa sikap kita? Kalaulah kita terburu-buru, kita hilang pertimbangan, kita pada waktu itu hilang keruan, bermaksud kita belum lagi kukuh pada ujian, pada iman. Belum kukuh. Pada sahabat lagi dahsyat ujian mereka. Mereka kena lawan dengan anak mereka kerana anak itu memerangi Nabi SAW. Dan mereka sanggup untuk kehilangan anak tersebut. Maka ini ujian pada sahabat. Allah uji. Maka seorang ayah kena lawan dengan anak dia. Seorang adik-beradik kena lawan dengan adik-beradik dia. Hasyat maksudnya abang dia Islam, adik dia berperang di pihak musyrikin. Maka mereka sanggup untuk berperang menghapuskan adik mereka kerana sayangkan agama dan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi washabi ajmain. Mereka disanggahi oleh prinsip dan dipisahkan dengan pedang. Orang yang suatu ketika dahulu ditindas Bertemu dengan penindasnya, lantas dapat menebus semula kemarahan yang sekian lama terpendam. Maka dibawakan di sini beberapa kisah bagaimana kuatnya iman pada sahabat Allah Taala. Sebab itu ujian akan ada. Setiap kali kita kena uji, maka untuk menjadikan kita tenang, kita perlu kembali kepada kisah Nabi dan para sahabat. Lalu barulah kita sedar ujian kita ni tak sama mana. Tak besar mana pun ujian kita. Setiap kali, bila berlaku ujian, kembali kepada kisah Nabi dan para sahabat. Kita kadang-kadang sayangkan keluarga. Sayang sangat. Para sahabat lagi lah. Mereka kena lawan dengan saudara mereka yang menentang Nabi. Sayangkan mak ayah, anak. Maka seorang sahabat dia terpaksa berhadapan untuk menewaskan anak dia yang mengangkat senjata memerangi Nabi SAW. Tetapi perkataan yang kita belajar dalam sirah ini, apakah prinsip kita? Prinsip. Apa prinsip kita? Ada orang dia hilang prinsip bila nampak duit. Hilang prinsip bila nampak duit. Maka benda yang haram, dia akan ubah jadi halal. Sebab pada waktu itu dia kalah dengan duit. Hilang prinsip. Ada orang hilang prinsip. Maka ada orang hilang prinsip bila diuji dengan jawatan. Sebelum tu ada prinsip. Dapat tawaran jawatan. Hilang segala prinsip dia. Sebab itu kata penulis buku rahimahullah ta'ala. Allah masalli ala sinna Muhammad. pada muka surat 366. Baris yang kelima daripada bawah. Dalam peperangan badar ini. Terserlah dengan jelas. Gambaran hebat. Yang menampakkan kekuatan Iman. Dan tegasnya para sahabat berpegang kepada prinsip. Dahsyat para sahabat pegang kepada prinsip. Maka, kalaulah orang yang mereka cintai lawan mereka, mereka sanggup lawan. Sebab so, para sahabat ada prinsip. Dan prinsip itu datang daripada kekuatan iman. Hari ini berapa banyak orang bila diuji dengan harta, yang haram pun jadi halal, baru sikit diuji dengan harta. Hari ini berapa banyak orang bila diuji dengan jawatan, diuji dengan kedudukan yang haram pun jadi halal. Hari ini berapa ramai orang apabila diuji dengan kemasyhuran, muka Allah pelihara kita, maka dia menjadi berubah, menjadi berubah yang haram pun boleh jadi halal. Maka perkataan yang kita jadikan panduan daripada kitab sirah ini adalah Manusia hanya boleh berpegang kepada prinsip apabila dia ada kekuatan iman. Iman tu kena kuat. Iman itu kena kuat. Kalau tidak mudah dia manusia ubah prinsip. Sebab itu ada orang prinsip hidup dia adalah duit. Adalah duit. Ada orang prinsip hidup dia jawatan. Maka kerana jawatan, kawan boleh jadi lawan, lawan boleh jadi kawan. Keluarga boleh jadi musuh, musuh boleh jadi keluarga so prinsip dia nak jawatan dia tak nak hilang jawatan prinsip dia adalah duit prinsip dia adalah kemasyhuran sebab itu antara poin yang menarik oleh penulis buku yang kita belajar daripada para sahabat dalam badar adalah Allah akan uji kita punya prinsip ujian ada orang dia kalah bila ujian duit ribu ribu dah kalah dah yang haram jadi halal yang riba jadi halal dan sebagainya. Ada orang puluh ribu, ratus ribu, juta, bilion manusia diuji. Moga Allah tak uji kita. Ada orang jawatan. Jawatan kecil mungkin dia tak pandang. Tapi jawatan besar dia kalah. Maka sebab itu antara kata-kata menarik yang penulis kitab sebut tentang para sahabat. Bila para sahabat diuji, prinsip mereka tentang beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah, bila prinsip pada sahabat diuji dalam perang badar dengan mereka punya orang yang mereka sayang datang nak lawan mereka, nak serang mereka, nak pada waktu itu menyerang mereka. Maka para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum mereka berpegang teguh kepada prinsip mereka sanggup lawan anak yang memusuhi nabi, perang. Mereka sanggup lawan adik-beradik mereka yang memusuhi nabi daripada mana datangnya kekuatan prinsip ini daripada kekuatan iman kekuatan iman sebab itu iman tu perlu dikuatkan iman perlu untuk diperkuatkan muka surat 367 Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi washabi ajmain Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi washabi ajmain kisah yang pertama Uh, dah tinggal lagi 5 minit dah. Kisah ni panjang pula Ibnu Ishaq. <coughs> Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Kita sama esok insya-Allah. Kisah Abdullah bin Abbas buka surat 367. Saya pun hari ni ala, apa? Jalan jauh, ya, Tak lelah jauh. Semua jam kereta yang sedikit. Syah kita uh, harap dapat istiqamah balik insya-Allah. Sehari dua ni susah nak istiqamah sebab ada kat kampung dan tak ada tempat nak buat live. Allah masalah. Baru habis niaga, moga Allah kurniakan keberkatan pada perniagaan Nur Jura Azlin. Tak mengapa insya Allah. Kita jumpa esok. Malam ni pun saya kesedikit keletihan. <coughs> Daripada mana ke mana banyak bergerak hari ni. Kita sama esok insya Allah. Hayati Quran insya Allah. akan saya dapat buat esok. Hayati Quran uh, dan kemudian penawar hati pun insya Allah boleh buat dan sirah Nabi SAW. Dia kadangkala niat nak buat tu ada. Tapi bila kadangkala yalah, sibuk dengan keluarga, sibuk dengan program sana sini, lama-lama tenaga tu hilang. Tak macam dulu kan. Dulu waktu muda-muda tenaga banyak. Bila dah masuk dekat 40 ni dah Masya Allah. Tenaga cepat hilang. Habis. Cepat habis. Bawa kereta 3-4 jam dah mula letih dah. Allah SWT. Okey, kita jumpa esok dalam Hayati Quran. Terima kasih yang komen, yang share, yang tag rakan-rakan, yang bagi gift. Moga Allah balas dengan sebab kebaikan dan dengan terima kasih banyak Sa'adiyah. Moga Allah balas dengan kebaikan dan dengan Liza, Badaria, Sabira, Nadia, Kamisah. Jumpa esok 8.30 pagi dalam Hayati Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insyaAllah.